Hai guys, assalamualaikum. Apa kabar semua? Selamat tengah hari. Jumpa lagi dengan saya, Family Indomie. Hari ini saya nak masak-masak lagi. Jom kita masak-masak sambil tengok bahan-bahannya, okey? Okey kawan-kawan, ini bahan-bahan yang saya nak masak kari ikan, ya. Bahan-bahannya yang pertama ikan lah ya. Ha, ini dia kepala ikan ungar. Kita nak masak kari kepala ikan ungar. Okey, ini ada bawang putih, bawang merah besar, bombas. Saya dah potong ha, ada halia. Ini daun kari. Daun kari ni nak kata wajib tak jugalah ya. Kalau tak ada macam mana nak wajib ya tak? Kalau ada boleh bagi. Kalau tak ada tak payah pun tak apa. Okey, saya bagi sayur bindeh. Kalau nak bagi sayur apa-apa pun boleh aja. Terung ke apa ya. Tapi saya suka bindeh. Ini bawang merah kecil saya potong-potong. Ini ada tomato satu. Ya. Okey kawan-kawan, jom kita masak-masak. Sambil tengok bahan-bahannya apa. Bahan apa lagi saya nak taruh ya. Okey, jom masak-masak kita. Bismillahirrahmanirrahim. Okey kawan-kawan, minyak dah panas. Saya masukkan bawang merah yang saya dah potong-potong tadi. Macam biasa, tumiskan dia. Agak-agak layu eh. Kita masak kepala ikan ni, masak kari ni, masak yang paling simple aja ya. Tak payah yang susah-susah ya. Okey, bawang kita dah baru masak. Saya nak masukkan bawang yang saya tumbuk tadi. Ada bawang putih, halia, bawang merah besar ya. Saya tumbuk-tumbuk hancur itu je. Bahan-bahan ni kalau kita nak blender pun boleh. Ya, tapi saya pilih tumbuk eh. Okey kawan-kawan, bila bawang kita ni dah kuning, dah wangi, saya nak masukkan cili bo eh. Saya bagi sikit aja sebab tak nak pedas eh. Tapi warna lada kering ni dah macam pedas sangat. Tapi sebenarnya lada ni langsung tak pedas pun. Saya beli memang lada kering yang tak pedas ya. Okey, bila bahan-bahan kita semua dah wangi, dah masak, saya nak masukkan paste rempah kari ni eh. Ini saya dah rancu pakai air ya. Kalau tak nak bagi air pun terus bagi itu pun boleh juga. Saya nak tambahkan sikit serbuk kunyit eh. Okay, masukkan daun kari terus. Okey kawan-kawan, kalau rempah kari kita tadi dah pecah minyak, kita boleh terus bagi air. Ini saya dah bagi air. Saya nak tambah air lagi sikit. Okey, tapi kalau saya buat kari ni, saya guna santan sikit je, tak nak banyak-banyak. Tapi kalau nak bagi santan banyak pun boleh aja, ikut cita rasa masing-masing lah ya. Kari ni sebenarnya kalau tak payah pakai santan pun boleh je. Saya bagi santannya nanti dalam setengah cawan gitulah ya. Sedapnya yang bau. Sedapnya kari kita ni belum kari masak ni. Kepalanya lagi. Dia macam kari dia. Mabless. Aduh tu lapalah perut. Mabless eh. Okey kawan-kawan, inilah kepala ikan kita. Ikan ungar yang hasil cik suami mancing semalam tu eh. Bukan semalam, itu hari. Okey. Macam mana bang? Tak muat je. Tak muat? Tak muat ya. Ini tadi guna periuk yang tebal sikit. Sengaja. Cukup. Ini tak pernah guna pakai kuali ni. Periuk ni. Bau dia langsung lapor lah pun. Langsung lapor eh. Tunggulah agak-agak 5 minit, 10 minit. Siap lah ni. Abang standby nasi dulu. Belum apa-apa dah standby nasi guys. Tambahkan air sikit.
Okey. Siap, kita tunggu mendidih dulu ya. Ini saya nak masukkan garam sikit. Oke kawan-kawan, saya nak masukkan asam jawa Ini air asam jawa Asam jawa ni nak masukkan masa tumis tadi pun boleh. Ini tadi saya lupa Tapi masukkan macam ini kemudian pun boleh je. Okey, ini tadi saya dah bagi garam. Garam, haji ke penyedap ikut cita rasa masing-masing lah ya. Sebab ukuran haji, ukuran penyedap ni ikut cita rasa masing-masing lah ya. Sebab susah sikit, ada orang suka buat masin, buat manis, buat pedas. Jadi rasa ni kita imbangkan sendiri lah ya. Ini saya dah bagi penyedap, saya dah bagi garam, saya dah bagi asam. Okey, saya nak masukkan santan. Saya nak bagi santan sikit je. Ini pun ikut cita rasa ya. Okey, dah masukkan santan, saya nak masukkan sayur bendir kita ni. Okey, bendir ni pun ada orang potong dua. Saya belasah je. Satu biji ni saya masukkan je, tak payah potong-potong ya. Masukkan tomato terus. Tomato ni kalau kita nak tumiskan pun boleh. Sebab masak kari ni cara masing-masing ya. Kita nak taruh kemudian pun boleh. Ada pun terus tumiskan pun boleh. Mana-mana je lah ya. Ini yang penting saya masak, yang biasa saya masak, yang senang, yang simple. Penting sedap dah. Okey kawan-kawan. Okey, dah siap semua, saya dah masuk semua, saya dah campak-campak. Ha, kita rasa jangan lupa rasa sebelum angkat ya. Okey kawan-kawan, saya nak tambah garam sikit. Saya rasa kurang masin sikit je. Jadi saya bagi garam. Okey, dah siap ya. Ha. Sebelum angkat, jangan lupa cek rasa masing-masing. Nak tambah gula, tambah asam, tambah apa-apa, boleh campak je guys. Ha, tengok ni, kepala ni besar, kuali periuk saya ni pun sampai tak muat ni. Ha. Okey, nak guna kari rempah apa-apa pun boleh je. Saya ni tak guna rempah kari ikan . Saya kurang suka rempah kari ikan ni. Saya guna rempah kari ayam dan daging. Lagi sedap rasanya. Okey, kalau kawan-kawan nak cuba, boleh cuba. Okey, dah siap. Okey kawan-kawan, kalau video ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like dan komen. Terima kasih dah mengikuti saya sampai selesai. Okey, untuk yang baru menemukan channel saya, baru bergabung, jangan lupa subscribe dan komen ya. Nah, biar saya semangat lagi buat videonya. Okey kawan-kawan, assalamualaikum. Bye-bye.